Okay, kita boleh mula dah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak dengar, beritahu cikgu nak. Okay. Okay, kita pergi kepada yang cikgu dah bagi dah tu. Gerak gempur satu. Dia ikut topik tau. Kalau satu, indices. Kalau dua, uh, general, form and general form. Eh, general form. Eh. Significant figure jap. Nombor dua apa? Topik apa? Itulah. Nombor dua, standard form. Ah. Nombor tiga, consumer mathematics. ada lah. Dia ikutlah tu. So, kita cikgu dah cuba carilah yang dekatan tiga punya latihan. So memang tak ada lah. Semua yang ada campur daripada tingkatan satu dengan tingkatan dua. So cikgu tak nak lah beban dengan kamu dengan banyak sangat nak fikir. So kalau boleh kita kurangkan pemikiran janji. Sembilan-sembilan topik ni kena skor lah bila kita ulang balik tu. Sebab kita ada masa banyak lagi. Cikgu ulang sekali lagi. Kita exam bulan satu. Lepas cuti. Kita cuti dalam minggu pertama kot. Bulan dua belas. Cuti tak lama tahun ni. Tiga minggu. So kita akan sambung lagi lepas tu rasanya bulan 1 sebelum bulan sebelum 17 tu mungkin ada kelas lagi. Ha, lepas lepas cuti mungkin ada kelas lagi. Kita akan teruskan dengan kita punya mission lah. Ha. So make sure tolong at least topik form 3 kamu boleh katam lah. Yang lain tu insyaAllah lah sikit-sikit lah. Okay. Kalau okay angkat tangan. Okay. Okey. 24 orang. Ha, 24 orang. Okay. Kita cuba buat hari ni. Hari ni cikgu dah print kamu boleh tengok. Siapa yang ada printer boleh lah print sebab senang sikit nak tengok kalau yang boleh boleh print kan. So tak nak buang masa kita teruskan. Make sure calculator di tangan mana calculator cikgu. Okay ni dia. So yang pertama soalan nombor satu. Negatif empat kuasa empat. Yang ni kebanyakannya ramai yang salah ha, sebab dia adalah dia kelirukan kita. Kelirukan apa? Dengan negatif sign. Bila tengok bila dalam kurungan, macam mana nak tekan calculator cikgu? Saya nak tekan calculator macam mana cikgu? Tekan calculator begini. Kena mula-mula bracket. Lepas tu negatif. Lepas tu empat. Ha, lepas tu tutup bracket. And then baru power. Power kamu macam ni kan? Power. Tekan 4. Jangan salah. Ni kebanyakan akan salah. Sebab apa? Bila negatif number, powerkan dengan even number dia akan jadi positif tau. So kat sini cikgu dah boleh nampak dah bukan 16, 16, 14 kuasa 2, 4, uh, 2 kuasa, 2 kuasa 4, eh 2 kuasa 4, 4 kuasa 2. Ha, 16 ni memang totally memang out. So dia sama ada 2 je sebenarnya kan. Ha. matematik ni tak susah. Tak payah tekan calculator pun dah tahu. Betul tak jawapan dia? 256. Tolong tekan calculator sekarang. Ha, 256. Ingat eh positif. Ha, soalan ni bagus lah. Sebab apa cikgu cakap bagus? Sebab dia ada bagi satu negatif, satu positif. Ha. Nampak tak? So student kemungkinan besar ha, Bukan kemungkinan kecil, Kemungkinan besar dia akan jawab yang negatif ha, Sebab dia tekan macam mana Dia tak ada bracket Dia tekan negatif Negatif, negatif 4 Kuasa 4 Dia akan dapat negatif 256 ha. So kena hati-hati yang itu Jawapan dia adalah D 256 Okay kita terus pergi Okay bila darab B sama Apa nak buat? Tambahkan So 9 So N sama dengan 9. Ya Allah senangnya. Ini topik indices ya. Ingat cikgu cakap. Topik ni ada dekat tingkatan 4. Sama ada kamu nak belajar balik tingkatan 4 nanti. Ataupun cikgu tu semangat nak ajar balik kan. Rasanya cikgu tu tak nak ajar banyak lah. Dia dah tahu dah. Kalau darab kena tambah. Student kena faham sendirilah. So kena tengok betul-betul. Okay. Kita teruskan lagi. Ini pun sama. Bila B sama. Tambahkan yang atas sebab dia darab. Betul. Tapi... Dekat sini ada nombor dekat sini. Ha, nampak tak nombor? Cikgu kuningkan. Cikgu kuningkan yang nombor. Allah. Ah ha, nombor, nombor, nombor. Okey, nombor. Ha, ni nombor. Dua kuasa tiga adalah nombor juga. Eh. So sekarang ni kita boleh buat macam ni. M dulu kita buat. M, dua tambah empat akan jadi enam. ada tak enam? Oh, ada dua jawapan dekat sini. Lepas tu nombor macam mana cikgu? Nombor cikgu dah cakap banyak kali. Darabkan sahaja. So, 2 kuasa 3 sama dengan berapa? 8. 2 darab 8 jadi 16. 16 M6. Ada ke? Ada. Ada jawapan dia. Jawapan dia adalah D. Ha. Ini kena tengok. Kalau ada nombor, darab aja kan. Tak susah pun. Senang. Okey, kita pergi kepada soalan nombor 4. H2 bahagi dengan H7. So, dia akan jadi, bila bahagi akan jadi pola 2 tolak 7. Negatif 5. Ada, ada. Nampak? Dia ada positif lima juga. Itu so, soalan yang baik dekat situ. Dapat mengelirukan pelajar. Okey, seterusnya yang ini. Cikgu, kuasa dua dia duduk luar. Macam mana cikgu? Cara dia, kamu kecikkan yang dalam dulu. Seeloknya. Jangan buat satu-satu. Macam mana cikgu cakap? Okey, cikgu buat yang dalam dulu ya. Semua tengok. Cikgu tak buat yang dua dulu. Cikgu buat yang dalam dulu. Dua tu nanti cikgu buat kemudian. Cikgu selesaikan yang dulu. K2 jadi K8. Ah ha, dia jadi tambahkan bahagian atas. So dua ni macam mana cikgu? Ha, cikgu dah cakap kalau satu, depan ni sebenarnya satu. Satu darab dua akan jadi dua. Begini. Baru kita letak dua. Ini cara yang paling sempoi lah orang cakap. So dua ni cikgu kena darab ke dengan dua? Tidak. Ia adalah constant. Ha, ataupun unknown dekat bahagian depan. Sebenarnya dia kena kuasa. Ha, coefficient. bukan unknown. Coefficient. So dua kuasa dua empat. K Bukan K8 tau 8 kena darab dengan 2 Jadi 16 So inilah jawapannya C 4K16 Boleh nampak eh 5 soalan yang mudah Yang ni contoh-contoh Dalam Gerak gempur ni bagus buku dia Dia dah separate dah uh, Bahagian A, bahagian B, bahagian C ha, Contoh bahagian A dekat sini Dia bagi 11 soalan Topik lain ada yang 10 Ada yang 9 Ada yang 8 So dia bergantung kemungkinan topik indices ni senang untuk dibuat objektif. Sebab tu dia banyak sikit dia punya pattern, question. Faham tak? Ha. Kalau macam topik kamu tengok standard form nanti cikgu bagi. For next week pula insyaAllah. Dia ha, ada sembilan dia objektif. Dia kurang sikit. Bahagian B dia pun kurang sikit. So bermaksud topik tu kemungkinan susah untuk diletakkan soalan lah untuk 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 uji kepada pelajar. Tapi memang ada juga soalan-soalan dia. So kita kena be careful sahaja. Okay, seterusnya. Yang ini pun kita buat macam tadi juga. Macam mana cikgu cakap? Darabkan nombor dulu. 2 darab 5. Jadi berapa? 10. Q pula jadi berapa? 2 darab. Ni darab akan jadi tambah. So akan jadi 2 tambah tolak 5. Ha, ini bahagian dalam. Lepas kita baru buat kurung. Ni cikgu selesaikan lah ni. Ha, negatif 3 cikgu dekat atas. Kita boleh letaklah 10 kuasa 3 berapa? Tolong cikgu 10 kuasa 3. 10 kuasa 3 berapa? 1,000. Yang ni kena kuasa eh. Tak boleh darab. Ha, Ingat sebab dia adalah coefficient. Sebelah dia ni adalah base. Ha, Ingat coefficient tu duduk belakang base. Kena faham macam tu je. Kena kuasa eh. Jangan darab. Kebanyakan student dia akan darab. So kita dah tahu dah jawapan dia sama ada C atau D. Lepas tu sembilan. Oh, sembilan negatif tiga darab tiga. Jadi negatif sembilan. Itu bukan sembilan. So jawapan dia adalah C again. C. Dah banyak C dah ni. A tak ah, ada. C sebelum ni ada nombor lima C. Okay kita pergi kepada nombor tujuh. Ha, kita rehat sikit tarik nafas. Oh lajunya cikgu kan. Okay sebenarnya senang je sebab tu cikgu laju-laju je. Which of the following is not equal to A4? Ha, kita kena check lah satu-satu kan. So yang pertama jawapan dia A4. Good. Ni pun A4 cikgu. Betul. Yang ni, ah ha, berapa ni cikgu? Ingat cikgu cakap selesaikan yang dalam dulu. Bila kita selesaikan yang dalam, sini akan jadi 1. So, dia akan jadi A 3. 3 mana dapat cikgu? 1 tambah dengan 2. Okay? letak 2. Kat luar dia akan jadi A6. So kita dah tahu dah definitely memang dah answer is C again. Tak payah check yang bawah pun tak apa. Kita dah tahu dah. Yang bawah ni memang A4. A4 paper. So kita kena check satu-satu untuk yang jenis case yang macam ini. Okay. Boleh? Siapa boleh? Angkat tangan tengok sikit. Ha. Tipik ke tak? Alhamdulillah. Okay. Satu lagi. Benda yang penting juga dan selalu student lupa. Macam mana nak tukarkan daripada bentuk sini jadi bentuk biasa ataupun bentuk fraction. Macam mana nak tukar? Ha, ni cikgu letak kat tepi. Tiga. Square root 27, kuasa 4. Macam mana nak tukar? Kalau kamu lupa nak tukar macam mana, cikgu boleh tunjuk tip. B, kuasa 3, square root. Ha, tak payahlah macam ni. Kita tukar. Square root B. Square root B dia boleh tukar kepada bentuk fraction indices. Ha, macam mana cikgu? Ni sebenarnya punca kuasa 2. Sebenarnya 2 kat belakang ni. Tapi matematik tak nak tunjuk 2 dia. Perasan tak? Sebenarnya atas ni berapa? 1. So dia akan jadi B1 per 2. Ingat yang belakang ni akan 3 pula. Yang belakang ni akan turun ke bawah. Yang satu ni akan turun ke depan. Ha. Ini dia cara dia kita nak ingat balik. Ha. Cikgu pun kadang, kadang terlupa yang mana satu depan, mana satu belakang. Ha. Cikgu pun manusia biasa juga. So B ni mewakili yang mana cikgu? B ni adalah 27 lah. Tulis 27 balik. Ha. Tiga nak letak kat depan, kat atas ke dekat bawah? Tiga dekat bawah. Sebab kita bawah. Ya, ha, dekat yang bawah. Inilah cara nak tukar dia. Ha, ini basic yang cikgu tunjuk. Ha, kena tukar. Sebab bila dalam fresh, dalam bentuk square root ni, atau kita panggil set. Bila tengah tampak nanti, dia panggil set. Dia tak panggil square root dah, tapi boleh je kan. Ha, dia akan panggil set. Bila ada wujudnya set ni, kita kena tukar dalam indices. So, cikgu tukar. Sekarang dah tukar. Jadi ni, 27, 4 per 3. Masukkan je lah setengah. Ha, ingat ni kena darab. So, 27, 4 darat 1 Ingat eh Darat adalah operasi yang paling mudah Sekali cikgu cakap dekat kamu Banyak kali dah So 4 darat 1 4 3 darat 2 6 Ingat Bila tak ada jawapan Jangan takut ha, Tekan kalkulator terus pun boleh Yang ni soalan ni Tekan kalkulator pun boleh Tapi kalau Tekan kalkulator kat sini Takut ada kesilapan kamu So lebih baik kamu tukarkan Sebab dia standby untuk Bahagian B dengan bahagian C Dia nak uji jalan kerja Kemungkinan juga Dia bagi soalan macam ni Gini So yang ni kita boleh tekan kalkulator. 27 kuasa 4 per 6 ataupun 2 per 3 pun boleh. Kamu akan dapat jawapan. Berapa jawapan kamu? Ha, ni aku nak dengar kamu tekan kalkulator. Dapat jawapan berapa? 27, 4 per 6. Berapa? Berapa jawapan? 9. 9. Baik. Ha, baik. So, kita teruskan lagi. Nampak macam mudah kan? Ha, ni ada satu lagi lah cikgu. Nampak ni kat bawah ni. Benda-benda pelik yang berlaku. Haa. So bila benda-benda pelik ni kita kena selesaikan benda-benda pelik ni dulu Nanti kamu jadi confused ha. So cara dia kita buat macam tadi juga Tetapi dekat sini ada negatif Kamu bila tekan punca kuasa negatif 64 dalam kalkulator Kamu akan dapat mad error ha. Kamu ingat eh Punca tak boleh ada negatif ha. Itu dalam matematik Kena pegang kuat kan Kena pegang teguh kepada konsep matematik Negatif tak boleh. Habis nak buat apa cikgu? Keluarkan dia punya negatif. Keluar macam mana? Okey, cikgu buat 2 kuasa 2 M3 N1 over 2 Cikgu keluarkan dulu ha, Cikgu tak nak buat lagi Cikgu keluarkan kuasa 3 64 M2 N1 Okey Lepas tu nak buat apa? Ha, yang ini kita kena selesaikan yang ni dulu Yang ni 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 yang, yang, square root dulu mak Selesaikan yang square root ni Sekejap eh? Okey Selesaikan yang square root ni Berapa square root 64? Eh square root 3 Skorit 364 dapat berapa? Tekan kalkulator. Dapat 4. Ha, ni cikgu dapat 4. Okey. Macam mana nak tulis? Cikgu tulis balik semula. 2 kuasa 2. Cikgu tukar terus lah jadi 4. Senang nak tengok nanti. M3 N setengah. Ha, dia memang indices ni kena step by step. So okay, ni jadi 4 tadi. M2 N. Ha, begitu. Lepas tu buat macam biasa. Biasa macam mana sebenarnya bentuk dia ni. Macam mana tadi mula-mula kita buat tadi. 4M 3N setengah bahagi dengan negatif 4M 2N. Ini cara dia. Ini bentuk panjang dia sebenarnya. Kita boleh apply. Bila ada nombor nak buat apa? Bahagi je cikgu. Ha, sebab dia dah kata bahagi. Bahagilah 4 bahagi negatif 4. Kamu akan dapat negatif 1. Ini yang nombor cikgu buat dulu. Negatif 1. Negatif satu tulis. Jalan negatif satu tak nak tulis pun tak apa. Okay, baru kita pergi M. M berapa? M tiga tolak dua. Jadi satu. Ha, tak nak tulis pun tak apa. Okay, lepas tu nak buat apa? N setengah. Setengah tolak dengan satu. Jadi berapa? Setengah tolak dengan satu. Negatif setengah. Ah ha, baru kita tengok. Ada tak jawapan dia dekat sini? Oh, tak ada jawapan lah cikgu. Ha, so macam mana? So dia nak bentuk dua tingkat So kita boleh tukar ke jadi dua tingkat Ingat satu lagi properties nak tukar dua tingkat Bila ada indeks dia negatif Kita boleh tukar yang ini sahaja Yang cikgu bulatkan tu N1 N positif So M tu tetap ada di atas So jawapan dia adalah M Negatif Ini jawapan dia M N 1 over 2 Mana jawapan dia? A, B, C, D nak dengar jawapan kamu A, B, C, D Jawapan dia adalah B ha. Sebab C ni bukan Negatif dia dekat Satu per dua dekat atas Tak boleh Negatif dia setengah tadi Dia akan turun ke bawah Dia akan hilang negatif dia Yang ni pun properties Banyak kali kita buat So make sure yang ini Kena betul Tak boleh salah Okay kita teruskan lagi Soalan second last ha. Lepas ni kita akan pergi kepada Section B lah Nampak macam mudah kan Ini contoh-contoh soalan Indices Okey, ini nak buat macam mana cikgu? Jangan pening dulu yang ni. Ha, selalunya student ni pening. Takutnya aku kan. Ha, jangan takut lagi. Sebab sebenarnya dia senang je. Buat satu-satu nanti kamu compare saja. Compare. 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 Dalam matematik memang banyak benda yang compare. Perlu kita compare. Ha, so dalam matematik eh. Bukan dalam tingkatan tiga je. Tingkatan empat. To Topik vector. at maths. Pun banyak compare. Compare. So kita compare dulu. Cikgu buat. Dia akan dapat. saling salin kat bawah lah. Kita nampak kan. H4, K6. Power berapa tadi? Power 1 over 2. H1 over negative 5. Ha, tak payah tengok yang ni lagi. Terus selesaikan yang ni dulu. Cuba. Cuba dulu. So yang ni ha, kita buat dulu. H kuasa kaya ni. 4 kuasa setengah berapa? 4 power. 4 power setengah berapa? Berapa 4 kuasa setengah? Haa, nak dengar jawapan. 4 kuasa setengah. Eh, 4 kuasa setengah pula. 4 darab setengah. 4 darab setengah berapa? 4 darab 1 per 2. 2. 2. H sama dengan 2. Haa, K pula. K sama dengan 3. H negatif 5. Ini ada H Suka ke depan ni? Tak payah tulis lagi. So kita akan dapat macam ni. Tetapi kita nak comparekan dengan yang ini. Ini bentuk satu tingkat yang kita ada berapa tingkat? Dua tingkat. So kalau dua tingkat, kenalah tukar. Tukar macam mana? Naikkan. K, H, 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 belum lagi, belum lagi. Subhanallah. Okay, H. Yang ini boleh selesai lagi. Tak habis lagi sebenarnya. So akan jadi H2. Tolak. Sebab dia bahagi eh. Tolak lima. K. Tiga. So, akan dapat H tambah jadi 7, K jadi 3. So, baru kita boleh compare. Compare dengan mana, cikgu? Ha, yang ni, cikgu kuning kan ni. Dengan yang ini, kita boleh compare. N sama dengan berapa? N sama dengan 7. Ada jawapan dekat sini. Ha, kena tengok betul-betul. Buat sampai habis dulu. Last kali baru kita compare. Ingat, compare ni benda yang tak asing dalam matematik. Kita so, kena tengok betul-betul Okay, kita pergi seterusnya Kita padam dulu Okay, ni. okay kita jawab slow-slow Bismillahirrahmanirrahim Kita jawab Oh, bahagi cikgu Bila bahagi, kena Kena tolak Sedangkan jadi macam ni eh, X Satu per dua Tolak Dua Y Sama dengan Satu ha, Ini satu nak buat Lepas tu ha, Dekat sini ada trik sikit Trik dia siapa yang boleh master dan indices dia akan dapat jawapan. Kita ada belajar. Apa-apa nombor bila kuasa dengan berapa jawapan dia satu. Siapa boleh tolong cikgu? Berapakah jawapan dia? Berapakah nilai dalam kotak kosong di atas? Berapa? Power dengan berapa jadi satu? Kosong. Ya. apa, -apa nombor bila kita kuasa dengan kosong dia akan jadi satu. Ha, ni basic ni. Ha, kalau tak tahu ni memang ah, ha. orang panggil noob lah kan. Dalam game noob. Ah, ha. macam tu lah maksud dia. So bermaksud dekat sini kita tukar jadi power kosong. Tapi dia punya nombor nak letak apa cikgu? Letaklah nombor huruf yang sama macam ni. X boleh juga power kosong sama dengan 1. Boleh nampak tak dekat situ dia punya permainan dia? Lepas tu barulah kita compare atas dengan atas. Macam mana cikgu compare? Salinkan ini sama dengan ini. Macam mana? 1 per 2 dua, tolak 2Y dua sama dengan kosong. Okey lepas tu selesaikanlah dia nak Y. Kamu rasa, kamu rasa boleh. Cikgu rasa kamu boleh buat dah. Ha, tarik sini dulu. Sebab ini berkaitan dengan linear equation. Sepatutnya tak boleh salah. Y sama dengan 2 ni turun darat bawah. Akan jadi 1 per 4. So, positif eh. Bukan negatif. Ha, so, jawapan dia adalah 1 over 4. Kelas habis sampai nombor 11. Ha, ini contoh-contoh soalan kemungkinan. Topik indices. Ha, gerak gempur ni bagus. Saya tengok buku dia so kamu boleh tolonglah jawab bagi habis nah ha. tolong bagi faham ini je masa dia nak study tak payah cikgu tak bagi pun banyak-banyak kerja kan ada yang cikgu bagi satu soalan pun tak hantar juga so cikgu ajar ni untuk siapa yang nak belajar so siapa rasa diri dia nak belajar teruskan je usaha tu insyaallah memang tak nampak sekarang aku penat je sekarang kan bukannya boleh berjaya pun kan ha. kita tak tahu orang yang berusaha pasti akan berjaya ha. tak besok lusa tak lusa minggu depan tak minggu depan tahun depan ingat, terus dia berusaha. Jangan jadi student-student yang malas ni. Student yang malas ni dia tak fikir masa depan sangat. Nanti bila dah habis dapat Rizal SPM, menangis-nangis, tak tahu nak sambung belajar dekat mana. Ambil kos pun mengarut-ngarut kalau belajar kan. Lepas tu tak tahu nak kerja apa. Ini realiti ya, cikgu dah alami dah dulu. So cikgu tak nak kamu alami benda yang sama macam cikgu. Kawan-kawan cikgu sampai sekarang umur dah 30 lebih pun masih lagi nak cari kerja lain. Sebab apa? Sebab-sebab ha, macam tu lah. Dia tak happy dengan kerja dia gaji sikit, kerja masa dah lah lama sampai ke malam kerja. Baik aku jadi cikgu kan. Gaji tak berapa banyak tapi masa banyak. Contoh, ada yang ramai juga. Untunglah kau jadi cikgu kan. Sebenarnya semua tu rezeki. Kita usaha je. Usaha nak tak nak tak nak je usaha. Okay, the diagram shows. Ini ha, ni section B eh, bahagian B. repeat banyak sangat. So, kita jawab sama-sama. Ini ni pun senang. Tak payah, tak payah tengok pun dia punya pilihan jawapan ni. Kita sebenarnya dah boleh jawab dah. Nama pun student MRSM kan Sepatutnya kena lebih daripada orang lain Bukan nak kutuk yang lain Nak bagi semangat sebenarnya So ini darab kena tambah M plus N Yang ni bahagi kena tolak cikgu Good betul lah tu semua betul Ingat 1 over N ini confirm lah Dia nak tukarkan jadi power dia tu nampak Power dia negatif kan So dia mestilah jadikan dia positif So kita turun je bawah 1 over AN ha, Begitu mudahnya So yang ni pula jadi A, M darab dengan N Ingat eh M darab ini adalah M darab dengan N Boleh ke saya nak tulis N darab dengan M? Benda yang sama juga Tak salah pun Walaupun jawapan tak dekat atas Jawapan kamu betul juga sebenarnya ha, Kamu nak buat macam ni oh. Sini MN cikgu Betul ke saya buat ni? Tak ada masalah pun Sebenarnya ha. betul juga so, Kita tak payah nak remehkan kepala kita Dalam matematik ni Apa-apa jawapan yang boleh terima pakai Kita boleh ambil Jangan risau Kita tidak kejam Ah, determine whether each of the following equation is true or false. Satu lagi cikgu nak ingatkan. Bila dia dah kata true or false, kena ikutlah. Janganlah pergi tanda, pergi pangkah ni, tolonglah. Bila tanda right dengan pangkah ni, confirm lah. Memang tak boleh. Yang cakap apa, memang tak boleh nak dapat markah pun sebenarnya. Ah, yang mana true? Yang pertama ni true or false. Cikgu nak dengar jawapan A1. True or false? Yeah. Ha, tak dengar jawapan lagi pun cikgu dah tahu dah true. Ha, ramai yang cakap true tapi malu-malu nak jawab kan. Tak apalah. Cikgu faham. Kamu seorang yang pemalu. Okey, seterusnya. Ha, seterusnya. Kata pengadil. Teruskan. Teruskan kata pengadil. So, bila ada tambah, pelik sikit dah cikgu. Bila tambah, dia tak boleh tambahkan yang atas cikgu. Yang cikgu cakap, cuma simbol darab. Empat kuasa dua, darab dengan empat kuasa tiga, baru jadi empat kuasa lima. Bila tambah tak boleh cik akak oi. Memang tak boleh. tu bukan jawapan dia ini. So bermaksud dia adalah False. Ingat dalam matematik pun. ini tips lah. Kalau dah tak tahu sangat nak jawab. Memanglah dua markah. Satu dah jawab true. Satu lagi jawablah False. <laughs> ini tips lah. Tips mengarut kan. Tapi kadang-kadang logik juga. Aa, daripada kamu tikam-tikam kan. Baling dadu ke kan. Baling pensel kan. Kalau kita balik ke sini. Jawapan dia true. Ha, tak naklah macam tu fill in the boxes with the correct number. Okay, yang ni kena tengok betul-betul. Yang ni menggunakan konsep. Ha, ni cikgu cakap, konsep kena faham. Eh, cikgu, ini dua tingkat lah cikgu. Ini tiba-tiba ada satu tingkat. Bermaksud, dia nak tukarkan jadi negative indices. Macam mana negative indices cikgu? Bila dia turun bawah, dia akan jadi positif. Bila dia naik atas, dia akan jadi negatif. Satu per Ah, ha, kamu kena biasakan. Okey, okay lah. Tak nak tengok ni. Oh cuba aku tukarkan dia jadi positif. Dia akan 1 over p positif. Faham macam ni. Ha, sama tak dengan jawapan sebelah? Sama. So itulah yang jawapan dia nak, Jangan letak nombor lain pula. Jangan letak-letak pula negatif tu ha. Kalau kamu letak negatif ni macam kamu ubah je pergi atas. Mana boleh tak sama. Kamu kena letak negatif. Ah ha, yang ni bergantung kepada property. Ha, kita kena pegang teguh dengan properties kita ataupun kena pegang teguh kepada syarat-syarat dia. Dalam matematik ni ada syarat-syarat. Okey, yang ni sebelah ni. Satu. Tadi kita dah recap dah. Apa-apa kuasa dengan berapa? Jadi satu. Ulang sekali lagi nak dengar supaya lebih boleh faham. Power dengan berapa? Kosong. Ya, kosong. Letak je kosong. Jangan takut. Ha, orang yang benar ni dia tak takut. Dia tahu kan? So, letak je kosong. Dia tak ragu-ragu. So, jawapan dia adalah kosong. Dapatlah dia dua markah. Ha, nampak tak? Bahagian B pun sebenarnya give you lot of marks. Ha, sebenarnya dia simple je. Bahagian C je yang kena struggle sikit lah. Sikit je kan. Kalau dah bahagian A dengan B tu sebenarnya dah master. Cikgu tak rasa kamu bahagian C kamu akan goyang. Sebab basic semua dalam dalam tangan dah sebenarnya. So kena pegang macam tu. Once, contohlah kamu nak ambil bahagian C je. Ha, saya tak nak lah buat latihan bahagian C. Ha, kamu buat bahagian A dengan B. Tapi make sure betul semua. Baru kamu master dah bahagian C sebenarnya. Actually lah boleh. Boleh dikatakan macam tu. Kalau tak nak buat bahagian A, bahagian B, Study bahagian C je InsyaAllah Bahagian A dengan B tu Kamu boleh settle Dengan mudah Lagi mudahlah sebenarnya Sebab bahagian C tu lagi complicated Kalau kamu dapat full mark Confirm lah Bahagian A dengan bahagian B full mark Okay Teruskan lagi Sikit lagi nah, Lepas tu kita habis kelas Lepas tu cikgu nak kamu buat bahagian C Boleh Cikgu bagi masa 2 hari dekat kamu Buatlah sikit-sikit Kalau siapa yang ada Boleh printer kat rumah Itulah ayah Mak ayah beli printer tu Untuk kamu lah buat kerja sebab sekarang kita masih lagi dalam pandemik, kita kena faham. Kita kena lakukan tugas kita sebagai anak. Bukan pelajar je, anak. Kadang-kadang mak ayah ni dia tak larat dah. Banyak kali bising kan. Masuklah kelas. Sampai cikgu telefon pun sampai sekarang tak nak masuk kelas. Ha, so cikgu-cikgu tak nak lah. Sakit kepala fikir pasal kampung kan. Cikgu cuma buat untuk siapa yang nak belajar saja. Cikgu ulang sekali lagi. Cikgu nak buat untuk siapa yang nak belajar dan yang nak berjaya. Ha. Cikgu kalau saya tak study sekarang, saya tak berjaya ke? Ha, cikgu tak cakap macam tu. Tapi kemungkinan kamu kurang berjaya. Ha, tu kena pegang betul-betul yang tu. Belajar elok-elok. Tak tahu tanya kawan. Malu nak tanya cikgu kan? Tanya kawan. Tak pun tanya je cikgu. InsyaAllah cikgu akan reply. Ini dia suruh tulis true and false. Ada tulis suruh, kecil lagi. Jangan ha, tulis orang besar pula. Aha. Itulah sampai yang mak suruh pergi ambil ni, dia pergi ambil ni kan. Mak ambil senduk, dia pergi ambil kuali. Ya. Itu maksud dia tak faham, so, tak faham bahasa kan. So yang ni empat darab jadi berapa? False ke true? Cikgu nak dengar true, false, true, false. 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 Dua a year false. Ha, cikgu tulis lagi. Nanti cikgu akan cakap cikgu tak faham bahasa pula. Tulis huruf besar pula kan. Tulis huruf kecil. Sebab dia cakap kat atas ni huruf kecil. Cikgu tulis lah huruf kecil. Yang bawah pula bahagi. Yang tak buat je lima lima bahagi lima negatif dua. Bila bahagi base sama kena tolak. So lima tolak tolak 2, tu so, akan jadi lima. Apa ni? Lima tolak tolak dua pula. Lima. Lima. Jadi berapa? Tujuh. Pause ke through? true? True. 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 Ah ha, tulis lain elok. Jangan kau boleh nampak. Ha ada yang tulisan sambung tu tulis lah. Ha. Siap macam sign lagi kan. Tak apa insyaAllah boleh diterima juga. Ha, lagi nampak true dia je boleh bagi terima. Ha janganlah buat macam sign terus kan. kan? Ha oh, ini. true. Suka hati dia je kan. Tu so, tak naklah. Tu so, true elok boleh-boleh. Ha student yang cermat ni selalunya dia student yang berjaya lah. So tambah, bila nampak tambah ni sebenarnya kamu tak belajar lagi bila tambah nanti kamu cikgu akan tunjuk lain macam mana nak buat. So sebenarnya dia perlu tambah je. Dapatkan nombor tu terus tambah. Tu jawapan dia. So yang ni tambah tak boleh masuk dalam syllabus kamu. Darab sepatutnya kan? Ha, darab kena jadi baru 65 so dia ada 8. Last sekali, ah ha, yang ni kena consider sikit lah, banyak kerja sikit. Yang ni kena buat lah macam tadi cikgu cakap. Kita kena tukar dulu. Nak tak nak memang kena tukar. Ha, melainkan kamu tekan kalkulator sahaja. Ha, bila tekan kalkulator, dia boleh dapat jawapan lah siapa ada kalkulator. Sebab ni sebahagian B tak ada masalah pakai kalkulator sebab dia satu markah je. Ha, four mark represent one, two, three, four. Maksud dia. So yang ni cikgu nak buat macam ni dulu. Ha, cikgu nak tengok ni. Lapan kuasa empat. Okey, Satu per dua. Ni tengok betul-betul. Cikgu nak tukar yang dalam ni je. Dia akan jadi berapa? Lapan. Ha, jangan terbalik. Empat per 3. Jangan terbalik. Simpang malaikat 44. Janganlah terbalik kan. Kalau tak tak terba, uh, tak, faham, buat square root B. Ingat balik. Oh, cikgu cakap sini sebenarnya dua ni kan. Ha, oh, dia sama dengan B setengah lah. Ha, macam ni. So, bermaksud ini satu. Satu akan pergi ke atas. Yang belakang. Yang depan akan pergi belah bawah. Ha, maksud dia macam tu. Hujung ke hujung lah maksud dia. So, tiga akan pergi ke bawah. Ha, itu maksud dia. Lepas tu kena darab sahaja. Empat darab satu jadi empat. Tiga darat dua jadi enam. Adakah jawapan dia ni? Betul ke tidak? Ha, yang ini bila nampak je empat per enam sebenarnya dia boleh dia adalah satu ratio sahaja. Bila ratio dia boleh kecikkan. So kecikkan dapat jawapan berapa? Lapan dua per tiga. So jawapan dia true or false? True. Okay. Boleh. Angkat tangan sikit. Bagi massage sikit. Walaupun nampak macam tak nampak. Ha, angkat je tangan sikit. Ha, tekan kat tangan macam ni. Tu tekan satu tu raise hand tu kan. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir kali. Sebelum kita pergi bahagian C, bahagian C cikgu nak kamu ada kerja sikitlah. Kita ada masa banyak lepas ni terus jawab. Jangan pergi tidur kan. Jangan pergi makan terus. Ha, sabar. Kalau tak tahu nak buat apa, tak payah tengok TV dulu. Sabar dulu. Jawab soalan cikgu Hafizul bagi. InsyaAllah. Cemerlangan milik kamu. Ha, bukan hari-hari cikgu bagi soalan banyak kan. Ini sekarang ni kita dah part of revision. Siapa yang rasa masih lemah, tolonglah jawab. Ha, cikgu merayu sangat. Tolonglah jawab dan hantar. Bila kamu tak hantar tu nampak sangat kamu tak jawab. Jawablah apa apa yang kamu jawab sikit pun kamu hantar Okey sebab dia akan masuk juga dalam markah kamu nanti. Nanti kamu akan tengok macam mana cikgu bagi markah ni. Okey, sekarang ni dah bagi bulat jawapan tengah-tengah ni perlu kita dapat nanti. A power of 5 nama. Sebutnya a power of five. Ha. Okey. So nak jadi 5 ini nak letak mana? Berapa ni nak letak? 2. Dua. Dua. Ha. Nak, nak letak matematik ni. Ini nak jadi 5 jadi berapa? Tiga. Tiga. Okey betul ke? Tak percaya boleh tulis. Boleh cuba. Lapan bahagi dengan A tiga. Oh cikgu cakap tolak lah. Lapan tolak tiga. Jadi A lima. Betul lah tu. Ha, maksudnya kena boleh try lagi dekat situ. Tak perlu tulis pun. Sebab dia nak markah dia memang cikgu akan tengok dalam kotak. So, janganlah tulis dua kotak pula kan. Tulis kat sini pula tiga. Ha, syarikat kan. Ha, tak boleh. Kena tulis tiga dekat dalam. So pada minit tak payah buat jalan kerja pun tak apa. Sebab ini adalah bahagian B. So ada yang benda yang senang Kita ambil yang senang jalan Okay yang bawah ni pula Berapa Nak letak dekat sini ha, Ini kena cubalah ha, Berapa nak letak Kalau lah Aku kan Aku nak letak 4 A power of 4 Bahagi A power negatif 1 Bahagi kena Tolak A 4 Tolak Tolak 1 So akan jadi berapa? A, 5. So jawapan dia 4 hmm. sebenarnya. Ah, ha, kena tengok yang tu. Kalau kamu letak 5, cuba check balik. Ha, selalunya dia boleh nampak macam Baru kamu boleh nampak dengan jelas. Ini semua berkaitan dengan properties dia. Basic dia. Dalam indices. Sampai bila-bila. Metrik pun nanti siapa masuk metrik insyaAllah. Ha, belajar yang ni balik. Dia tak kajar dah pun. Ha, dia bagi je soalan. Kamu kena tahulah kalau tiba-tiba kamu tak tahu lecturer tengok pening. Kamu sekolah mana dulu kan? Tak kemalu time tu. Ha. Ini dah ada perasaan malu dah sebenarnya ni kan So nak jadi 5 Yang ni ingat cikgu cakap Kena tukar dulu dalam bentuk Fraction Index Macam ha, mana A power 1 per 2 Yang ni kena tahu Tak perlu dia bagi tahu banyak kali Tadi ha, dah 3-4 kali dah ulang So yang ni sebenarnya sama dengan 1 per 2 Power dengan berapa Dapat A5 ha, Siapa jawapan cikgu nak dengar Satu jawapan sebelum kita akhiri kelas kita Bahagian B ni. Berapa jawapan dia rasa-rasa nak dapat lima? 10 sepuluh. Sebab apa sepuluh? Setengah bila kita darabkan dengan sepuluh. Ha, setengah, setengah. Ataupun sepuluh kita darabkan dengan setengah. Jawapan dia adalah lima. Tak percaya bolehlah satu darab sepuluh. Sepuluh, sepuluh bahagi dua lima. So jawapan dia akan jadi A lima. So jawapan dia adalah sepuluh. Ha, Budak-budak zaman sekarang, sekarang dia tak panggil 10 Dia panggil saplo. Ha, saplo. Ha. Tak kelakor ke? Ada <SILENCES> juga yang gelak lah kan? Okey. <SILENCES> saya rasa itu sahaja. Ha, lepas ni ada masa yang terluang. Tolong selesaikan bahagian C. Tak banyak pun. 16. 17, 18 je kot. Ha, 18. Ha, sampai 18. Tiga soalan je ini contoh-contoh soalan. Kamu cuba jawab. Kamu hantar sebelum hari Sabtu pukul 9 malam. Janganlah lambat. Hantar je. Buat sikit-sikit. Hari ni buat soalan nombor 16. Ha, besok buat soalan nombor 17. Lusa buat soalan nombor 18. Lepas tu tak kat gambar hantar. Tak pun yang bagus lagi tu. Habis kelas terus hantar. Banyak dekat tempat cikgu. Cikgu ajar admit. Terutamanya ada juga kelas Zakali dengan Arazi. Habis je kelas cikgu bagi. Eh, cikgu tengok sejam. Oh, eh, dia dah hantar dah. Bermaksud dia menggunakan waktu sampai contoh sebelah satu. Cikgu habis sebelah ha, pukul dua belas. dia guna lagi satu jam tu dengan baik. So, kamu pun harap-harap yang -harap menjaga masa lah. Nanti tak payah fikir. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Cikgu dapatkan sikit. Ada soalan ke nak tanya? Ha, tak dengar pun. Siapa tak ada soalan, angkat tangan. Siapa tak ada soalan, angkat tangan. Oh, cikgu ni dah macam apa dah ni kan? Pakai mikrofon. Bukan, mikrofon ni nak bagi dengar clear je kan? So tak ada soalan? Ada soalan? Tak ada?